Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alamin Wassalatu wassalamu ala Wa ala wa ajma'in Yang dihormati ahli, ahli panel Sidang hadirin yang dihormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam Malaysia Madani Dan salam IPG Penaraju kecemerlangan Pendidikan Guru Bertaraf Minyak Ahli panel dan sidang hadirin yang dihormati Allah sekalian Alhamdulillah bersyukur kita kehadap ilahi kerana dengan limpah kurnianya dan izinnya dapat kita bersama-sama bersua dalam sidang forum kita pada hari ini. Saya Muhammad Nur Haziq bin Muhammad Saleh sebagai moderator untuk forum pada hari ini. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebelum saya memperkenalkan ahli-ahli panel kita, izinkan saya untuk mengupas terlebih dahulu tajuk bual bicara forum kita pada hari ini. Tajuk forum kita berkisar tentang tema krisis alam sekitar iaitu menangani krisis alam sekitar demi masa depan generasi baru. Baiklah, sidang hadirin, sebelum tirai forum dibuka, bagi menelusuri lebih mendalam topik perbincangan kita, mulai kiranya kita berkenalan dengan kedua-dua ahli panel kita pada hari ini. Panel yang pertama kita perkenalkan Saudari Puteri Umayra Shah binti Muhammad Fakaruddin yang merupakan ahli panel yang pertama. Apa khabar saudari? Terima kasih saudara pengurusi Alhamdulillah. Uh, saya kabar baik. Uh, terima kasih kerana bertanya. Alhamdulillah. Seterusnya, saya perkenalkan ahli panel yang kedua, saudari Aqila Mardia binti Amirul Mahadi. Selamat datang saudari Aqila. Apa khabar? Alhamdulillah, saya sihat-sihat saja saudara. Saya salam perkenalan daripada semua ahli panel. Kembali kita kepada topik forum kita iaitu menangani isu alam sekitar demi masa depan generasi baharu. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ahli panel yang saya hormati, izinkan saya untuk membuka tirai diskusi forum kita dengan soalan yang pertama yang akan saya ajukan kepada ahli panel pertama iaitu saudari Umaira. Ramai berpendapat bahawa manusia merupakan punca utama kepada kerosakan alam sekitar. Soalan saya, apakah punca sebenarnya krisis alam krisis alam sekitar yang berlaku pada hari ini? Dan sejauh mana sikap manusia menyumbang kepada masalah ini? Terima kasih moderator atas soalan yang sangat bernas. Jadi um, pada pandangan saya, memang tidak dapat dinafikan bahawa manusia ini memang merupakan punca utama kerosakan alam sekitar pada masa kini. Jadi kita tahu kan, krisis alam sekitar ni dia tidak berlaku sekelip mata. Ia adalah hasil daripada perbuatan manusia yang tamak, cuai dan terlalu mementingkan pembangunan material tanpa memikirkan langsung keseimbangan alam. Sebagai contoh yang saya bagi, penebangan hutan secara tidak terkawal telah menjadi punca utama kepada banyak bencana alam seperti tanah runtuh dan banjir kilat. Jadi hutan yang sepatutnya menjadi paru-paru pada dunia kita ni yang patut menjadi benda yang penting dalam hidup kita kini semakin berkurangan. Jadi apabila hujan turun um, kita dah tak ada lagi akar pokok untuk menggerak air Jadi disebabkan inilah berlaku Berlakunya banjir Yang memusnahkan rumah Harta benda penduduk Jadi tapi lihat sendirilah bagaimana um, beberapa negeri di Malaysia setiap tahun akan ada yang terjejas akibat banjir. Lagi-lagi contohnya di negeri Kelantan, Terengganu kan di Pantai Timur selalu sangat terjejas dengan akibat banjir besar. Jadi semua ini berpunca daripada kerakusan manusia yang ingin mengawal keuntungan cepat. Baiklah selain itu Aktiviti pembakaran terbuka dan pencemaran industri juga Turut mempercepatkan perubahan iklim dunia Contohnya saya beri kat sini adalah Isu jerebut Yang telah menjadi tetamu tahunan di rantau Asia Tenggara Seperti di Malaysia dan di Indonesia lah okay, Ini adalah disebabkan Pembakaran hutan untuk uh, Mungkin pertanian dan sebagainya Jadi disebabkan pembakaran hutan Yang dengan skala besar ni Udara menjadi tebal dengan asap yang di mana sekolah pun terpaksa ditutup dan yang paling teruk sekali adalah tahap kesihatan masyarakat terganggu. Jadi ini menunjukkan betapa sikap manusia yang tidak bertanggungjawab mampu menjejaskan kehidupan orang lain. Dia mampu menjejaskan kehidupan seharian orang lain. Orang tak boleh pergi sekolah, pergi kerja sakit, okay, macam tu. So bukan tu saja, uh, gaya hidup manusia yang moden ni juga menyumbang kepada krisis ini. Kita ni manusia, kita sukakan keselesaan kan Tapi kita jarang memikirkan kesannya terhadap bumi kita Jadi contohnya saya bagi kan um, Kenderaan persendirian lah, kereta kan Kita duduk guna walaupun jarak dekat benda Kita boleh jalan kaki kan Boleh jalan kaki, boleh ambil um, Langkutan awam Jadi disebabkan perkara-perkara um, kecil macam ni Ia menyebabkan pelepasan karbon meningkat Uh, lepas tu kita kan uh, macam sampah-sampah seperti beg plastik, cawan pakai buang Dan botol air digunakan simpan yang menangnya dan dibuang di rata-rata tempat Jadi setiap tahun berbilion tan sisa plastik berakhir di lautan Yang menyebabkan uh, hidupan akuatik kita menelan plastik yang disangkakan makanan dan akhirnya, manusia pula memakan hasil laut yang tercemar. Jadi, ini terbukti bahawa kerosakan alam yang kita buat ni, yang manusia buat ni, berpusing kembali kepada kita. Kita dapat balik apa yang kita buat tu. Namun, um, saya juga percaya yang bahawa manusia juga boleh menjadi penyelamat alam. Sebab kita ni, setiap orang kita. Uh, manusia mempunyai akal kan? Akal fikiran. Jadi kita sendiri yang boleh pilih untuk berubah jadi macam mana nak sikap kita jadi macam mana. Okay? Jadi so, uh, jika setiap seorang daripada kita ni tanam sikap prihatin dalam diri, contohnya kita mengetah semula lah kan? Benda basic. Kita mengetah semula, kita tanam pokok, menyebabkan tenaga dan mengurangkan penggunaan plastik. Macam yang kita tahulah kan ni benda basic yang selalu orang ulang-ulang. Jadi tapi kalau benda kecil-kecil macam ni kita buat sama-sama kan Collectively kita buat benda ni Bumi kita masih ada harapan untuk pulih Jadi oleh itu marilah kita semua bermula dari sekarang Dari diri sendiri Kerana macam saya cakap tadi Kalau bukan kita yang jaga alam Siapa lagi kan okay. Baiklah saya akan uh, berikan semula uh, Kepada moderator Itu sahaja daripada saya terima kasih Terima hey, kasih saudari Umairah seterusnya saya mohon penjela penjelasan daripada ahli panel kedua yakni saudari Aqilah. Soalannya, mengapakah tahap kesedaran masyarakat kita pada hari ini terhadap isu alam sekitar masih rendah dan bagaimana cara yang terbaik untuk kita mengubah sikap ini? Baiklah, terima kasih moderator atas soalan yang diberi. Pada pendapat saya, tahap kesedaran masyarakat terhadap alam sekitar masih rendah disebabkan oleh beberapa faktor utama. Yang pertama, ramai yang menganggap penjagaan alam sekitar ini bukan tanggungjawab peribadi tetapi tanggungjawab kerajaan semata-mata. Yang kedua, gaya hidup moden yang terlalu mementingkan kemudahan segera menyebabkan manusia ini leka dan alpa terhadap kesan jangka panjang kepada alam sekitar. Contohnya, penggunaan plastik sekali guna dan pembaziran tenaga. Selain itu, pendidikan alam sekitar sering kali dilihat sebagai perkara sampingan, bukan nilai hidup yang perlu diamalkan setiap hari. Dalam konteks falsafah pendidikan kebangsaan, seharusnya kita ni membentuk insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial kesedaran terhadap alam sekitar inilah yang merupakan cerminan kepada keseimbangan itu. Apabila seseorang menghargai ciptaan Tuhan dan sedar akan tanggungjawabnya sebagai khalifah di muka. Bagi mengubah sikap ini, pendekatan pendidikan nilai dan kesedaran berterusan perlu diperkukus sejak dari bangku sekolah. Kempen seperti Sekolah Lestari, Sayangi Sungai Kita dan aktiviti kita semula di sekolah Bukan sekadar aktiviti sambilan Tetapi medan mendidik murid Supaya berfikir dan bertindak secara lestari Dalam kehidupan seharian Apabila nilai ini dipupuk secara konsisten Maka masyarakat akan menjadi lebih prihatin Terhadap alam sekitar Sekian itu saja Terima kasih atas pandangan semua panel Daripada perbincangan ini Baru saya faham bahawa punca krisis alam sekitar ni sebenarnya datang daripada pelbagai faktor termasuk sikap manusia dan kelemahan penguatkuasaan dan kurangnya kesedaran kita Mari kita teruskan ke sesi kedua untuk membincangkan langkah-langkah dan penyelesaian masa hadapan Seterusnya, saya mohon penjelasan daripada ahli panel pertama Saudari Umairah berkenaan isu gelombang hawa dan perubahan iklim yang semakin kerap berlaku. Soalannya, apakah langkah konkret yang kita boleh ambil sebagai rakyat biasa untuk mengurangkan kesan pemanasan global dalam kehidupan seharian kita? Terima kasih moderator atas soalan yang sangat relevan dengan keadaan dunia kita pada hari ini. Jadi ya, yeah, memang benar perlu menghabar dan perubahan iklim ini bukan lagi ramalan, ia sudah pun menjadi realiti. Kita pun tahu suhu bumi meningkat setiap tahun dan kita sendiri dapat merasainya. Jadi pada tahun 2025, um, Malaysia mencatat suhu melebihi 37 darjah celsius di beberapa kawasan yang telah menyebabkan air sungai mengering, tanaman rosak dan bekalan elektrik meningkat kerana penggunaan penghawa dingin yang tinggi. Jadi soalan utama ialah, apakah yang boleh dilakukan oleh rakyat biasa seperti kita ni? Untuk mengurangkan kesan ini Langkah pertama yang saya boleh beritahu adalah Mengamalkan gaya hidup mesra alam Ini adalah benda basic juga Kita boleh mula dengan perkara kecil Tapi bermakna Contohnya Menjimatkan elektrik Kita matikan lampu dan kipas Apabila tidak digunakan Ini benda orang panggil Basic normal kan Kita kurangkan penggunaan power Dingin kalau tak perlukan Kalau tak panas sangat Tak payah guna sangat Dan kita gunakan peralatan elektrik Cakap kenakan jadi kita jangan pandang benda ni benda kecil tau Memang benda ni orang pandang ringan Tapi kalau setiap rumah berjimat walaupun sedikit Kesannya akan besar kepada jumlah penggunaan tenaga negara Sebab bila kurang penggunaan tenaga Ia bermaksud kita kurang pembakaran bahan api fosil Dan seterusnya ia juga akan mengurangkan pelepasan gas rumah hijau Jadi itulah pentingnya kalau kita bersama-sama buat benda yang kita rasa kecil, kita rasa ringan ni ha, dia akan membuat impak yang besar terhadap keseluruhan ekosistem um, Langkah kedua, rakyat boleh mengurangkan penggunaan kenderaan peribadi iaitu kereta, motosikal lah kita boleh contohnya kita boleh um, berkongsi kereta kita boleh menggunakan pengangkutan awam atau menunggang basikal untuk jarak dekat kita juga boleh mengamalkan car free day sebulan sekali sebab macam kita tahu setiap liter petrol yang dijimatkan bermaksud kuranglah karbon dioksida dilepaskan ke udara. Jadi benda ni mungkin dapat kecil untuk uh, manusia. Tapi kalau macam saya cakap lah kan kalau semua orang buat kalau berjuta rakyat melakukan perkara yang sama kesannya sangat besar tau buat dalam sekitar kita. Seterusnya kita akan teruskan dengan langkah ketiga iaitu buat manusia boleh mengurangkan penggunaan plastik dan amalkan kita semula. Jadi plastik ni bukan sahaja macam lautan. Dia malah boleh menghasilkan gas metana apabila terurai yang akan menyumbang kepada pemanasan global. Jadi sebab itulah kalau kita um, selalu menggunakan plastik kan kita akan menyumbang kepada pemanasan global sebab gas metana ni. Jadi, inisiatif yang kita boleh buat, kita guna beg kain, bawa beg daripada rumah kalau nak beli barang. So, kita um, guna botol air sendiri, tak payah beli botol plastik mineral dekat kedai-kedai tu kan. Namun, yang paling penting sekali bagi saya ialah kesedaran dan tindakan berterusan. Sebab ramai orang tahu tentang pemanasan global, perubahan iklim dan sebagainya kan. Tapi tak ramai yang betul-betul bertindak. Dia tahu je tak dia tak bertindak kan Jadi kita ni tak bolehlah nak tunggu kerajaan je yang start Lepas baru kita nak start Kerajaan bagi arahan baru kita nak buat Kita sebagai rakyat biasa ni Kita semua main keperanan kecil yang membentuk perubahan besar Okay Jadi kesimpulannya Rakyat ni boleh mengurangkan kesan perubahan global Dengan mengubah gaya hidup sendiri Bumi ni kan rumah kita Jadi kalau kita tak jaga bumi ni start pada hari ni Pada esok mungkin dah terlambat berdosa mungkin dah terlambat. Jadi kita mulakan dari diri sendiri, dari rumah sendiri dan dari sekarang untuk menjamin keselesaan kehidupan kita pada masa yang akan datang lah. Jadi itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Terima kasih saudari Umaira atas perkongsian sebentar tadi. Baiklah, bolehkah ahli panel kedua, saudari Akila, soalannya apakah inisiatif jangka masa panjang yang wajar dilaksanakan oleh kerajaan, institusi pendidikan dan masyarakat dalam menangani krisis alam sekitar? Baiklah, terima kasih moderator atas soalan yang diberikan. Pada pandangan saya, inisiatif jangka panjang perlu dilaksanakan secara menyeluruh melibatkan tiga pihak utama kerajaan, institusi pendidikan dan masyarakat. Pertama, kerajaan memainkan Peranan penting melalui dasar dan penguatkuasaan undang-undang alam sekitar yang tegas. Contohnya, pelaksanaan dasar tenaga hijau, penggunaan kenderaan elektrik dan larangan plastik sekali guna. Langkah ini selaras dengan aspirasi falsafah pendidikan kebangsaan yang menekankan pembangunan insan, berilmu dan bertanggungjawab terhadap kesejahteraan sejagat. Kedua, institusi pendidikan perlu menjadi platform utama dalam bentuk pemikiran lestari. Pendidikan alam sekitar boleh diintegrasikan dalam semua mata pelajaran. Bukan sekadar teori tetapi melalui aktiviti praktikal seperti projek komuniti hijau dan inovasi tenaga boleh diperbaharui. Melalui pendekatan ini, murid bukan sahaja berfikir secara kritis tetapi turut menghayati nilai cinta alam sekitar dalam kehidupan harian. Ketiga, masyarakat pula perlu memainkan peranan aktif dengan mengamalkan gaya hidup mesra alam seperti mengurangkan penggunaan plastik, menanam pokok serta menyokong produk tempatan yang berasaskan sumber lestari. Kesedaran kolektif inilah yang akan melahirkan budaya masyarakat berfasafah iaitu masyarakat yang bukan sahaja bijak tetapi juga berjiwa luhur dan berahlak terhadap alam. Kesimpulannya, inisiatif ini tidak akan berjaya jika hanya dijalankan oleh satu pihak. Kita semua memikul tanggungjawab bersama untuk memastikan bumi ini kekal jauh dan selamat sebagai warisan kepada generasi yang akan datang. Sekian itu saja daripada saya. Alhamdulillah. Terima kasih sahabat-sahabat ahli panel yang sudi berkongsi ilmu dalam wadah bicara pada hari, hari ini. Demikian tadi, rumusan buat bicara daripada semua ahli panel kita tentang krisis alam sekitar. Apa yang saya dapat? Yang pertama, keadaan krisis alam sekitar kita semakin hari ini, semakin kini, semakin meruncing. Berpunca adalah daripada sikap manusia yang tamak, lalai dan langsung tidak bertanggungjawab terhadap alam. Pembangunan tanpa kawalan, pencemaran dan penggunaan sumber semula jadi secara berlebihan yang telah mengganggu kesimbangan ekosistem Tahap kesedaran masyarakat masih rendah Hal ini kerana kekurangan pendidikan alam sekitar, sikap tidak peduli dan pun mengaruh gaya hidup materialistik. Justeru itu, setiap individu perlu memainkan peranan dengan mengamalkan gaya hidup yang hijau. Contohnya, mengurangkan tenaga, kitar semula dan menanam pokok bagi mengurangkan kesan seperti pemanasan global. Dalam pada masa yang sama, kerajaan, institusi pendidikan dan juga setiap aspek ataupun pihak yang ini masyarakat perlu bekerjasama serta secara berterusan melalui dasar lestari, pendidikan alam dan program komuniti hijau hanya akan kesedaran bersama dan tindakan kolektif keseimbangan alam dapat dipulihkan serta bumi yang diwariskan pada hari ini dan juga untuk akan datang dalam keadaan aman dan bestari. Sidang hadirin yang dihormati, saya mewakili forum mengucapkan ribuan terima kasih setinggi-tingginya kepada semua pihak yang turut bantu secara langsung dan tidak langsung. Sekian, itu saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam IPG Penaraga Kecemelangan Pendidikan Guru Bertaraf Dunia. Assalamualaikum.